Let's go, let's go. Le pongo al Stevie. Claro, pues ni se le da el test speed. La puta es ni el test speed. Qué paudo, ¿no? Dia tak ada masa tak suai. Kena buat attack damage lah, tak boleh buat attack speed. Dia macam ursa asyik. Ah. Oh, Allah. Go. Ambil lah. Oh, tak ada stun lah. Wih, macam datang eh. Go, go, attack, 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 attack. Attack dia. Oi. Aduh, sakit, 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 sakit. Ah. Balok dorang. Sebab, sebab. Ah, alamak, tak kena dia punya ni pula dah. Eh, pan. Oh, kau nak backup je eh, Dizel. Pandai eh. Belum sangat dorang eh. Oh. Ambil kau. Oh my. Mati oh. Tak. Sama kata mati. Kau tak kira hati. Jangan aku boleh hasam tu bang. It's the room. Ha? Ha, balik. Oh. Ambil kau. Go. Tengah aku tank. Go. Oh, oh lagi. Ah, nice roll. Let's go. Ayah, so boleh. Boleh, boleh. Boleh. Oh, aku nak apa? Smart money. Eh, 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 aku nak dom ni. Ui. Ah, ah, nice, nice, nice. Cun. Ambil kau. Dancing sikit. Nice tu. Apa ke benda siapa ni game. Putih ke? Oh. Nice. Ambil kau. Oh. Ambil kau. Oh. Dah rasa nak tengok RT ke? Oh. Buka Alan. Nak tengok mati bermain. Oi, lama tau dia punya tu. Dia punya hati pun lama tau. You are getting a fair report. Kalau kau tutup, kau makan kau tak dapat. Kalau kau on dia tu, kau makan kau dapat. Tu je. Oh. Kau nak ambil lawat tu. Beast tu. Pindah kan? Oh, ambil tu. Allah. Kau pergi mana ya bang? Eh, mati dia Zerul. Tak pergi Fazrul. Masuk je dalam. So, dia ni boleh jadi hard carry lah. So, nice lah. Carry Mirana lah eh. Nice tu. Asal Zerul. Jadi aku nak tulis tu. Aku duduk bagi ke punya dia tadi. Oh, ada konsol. Tu dia lari eh. Oh, apa lah. Kau berani-berani kau nak sentuh orang punya. Kau boleh PKP tau. Ni, fitness. Dah tak ada stun lah. Yo. Contoh tu. Ayo, tak ada apa nak hit. Ayy. Oh. Ni gua. Eh? Oh, ni gua. Hei. Woi, bong. Aku dah toggle doh. Siutlah ada binatang tu eh. Jom try.
sini. Huh, apa sal? Dia tak ulti. Allah lambat benar inspektor tu. Nice. Ha, doom, doom, doom. Go Fazrul. Bisa kita Fazrul. Plan mail kau Fazrul. GG. Oi. Oi, dia pasang circle eh. Tornado. Kasih ni agak vision ah. Susah naik pula. Oh, GG aku. Naik pula. Guna badan laser tu. Oh, sniper. Oh Allah. Push, dia tahu counter. Yang buat tengah ni. Oh. Mana kau? Ini yang tu. Dia bunuh lagi tu. Ya, cikgu. Allah! Atau aku amlet stick. Amlet balik. Oh, laser skin dah ni. Ada orang. Allah. No, sakit, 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 sakit. Nice. Oh, ambil kau. Ui. Balik. Ni oh, dah mati ya. Go, nice. Nice, green screen. Allah, time ni lah aku tak bawa. Tak buka. Apa hal dok ni? Oh, jangan, aku dah ada BKB. Wuih, tak lepas aku dah ni wey. Eh, masa ke belakang. Mati, mati. Sekejap mati pak. Dia nak mati macam. Oh no, sakitnya. Skill dia ni banyak sangat lah. Skill aktif. Nak target. Dah pun target. Limung target. Fazrul. Spash. Oh. Mati. Dia punya ulti tu macam epicenter lah. Bila dia tembok ke lima. Eh, apa ni? Apa tak relax lah. Allah! Pak, ketum ni. Okay, ini dah datang. Datang! Berani kau? Hei! Hei! Tidak menggengsel ya? Pak oi. Baru rilis kan ni. Kau kejar ni, kau kejar dia. Ya doh, bak lah. Aku kena lambat pun ada ni lagi. Saya dah lompat, dah lompat. Asyik. Oh, mana, mana aku punya. Oh. Cuba api. Please be fake. Go in terus tu. GG. Dia ada skip tu dia tu. Sakit tu. Tengok dah game tu. Aku tengok. Aku tak tengok play lagi lah. Tapi aku tengok wish dia berendah. Lepas tu macam tak ada item kan. Oh Fazrul ikut ni. Menang pertandingan. Pertandingan apa ni? Ah, sebaik sempat.
Pinjam tu terus eh. Kita lagi tinggal je lah. Oh, kena hex. Alamak, lambat pula dia TP. Ada tak ada lah, dia hilang lah. Target dia hilang, kau tak boleh nampak tau. Kita sekejap lah kat pintu. Kau banyak. Apa sebab dia tak nak pula TP? Kau tengok lah aku punya ni, apa jadah je. BKB tak hilang chain bay. Fazrul, ah sikit lagi. Aku ping kat dia tak nak masuk lah. Ah, ambil kau. Menyeronokkan hero ni. Good mobility and good damage.